hari Ibrahim tengah lepak-lepak, maka Ibrahim pun mula bersembang dengan kaum dia. Ibrahim tanya, ma ta'budun? Pakcik-pakcik, ma ta'budun? Pakcik duk mengabdikan diri kepada apa tu? Jawab, Ustaz. Pakcik-pakcik, pakcik duk mengabdikan diri kepada apa? Ma ta'budun? Duk sembah apa tu? Bangun pagi duk sembah apa tu? Saya duk tengok setiap hari pakcik duk tunduk, duk sujud, duk tuang air, duk tuang susu, duk ikat riban, duk cium patung-patung tu. Ma ta'budun? Pakcik duk sembah apa tu? Kalu, maka pakcik-pakcik tu, orang keliling kaum, orang keliling Ibrahim pun jawab, na'budu asnaman. Oh Ibrahim, kami ni, kami tengah duk mengabdikan diri kepada asnam. Berhala-berhala. Tuan-tuan dengar statement tu. Statement tu bukan Ibrahim cakap. Ibrahim tu, para penyembah tu cakap. Tuan-tuan, orang yang sembah berhala, mereka tahu mereka sembah berhala. Tuan-tuan, orang Islam, bila kita dengar orang itu sembah berhala, kita rasa macam penghinaan lah. Contoh kalau saya kata, engkau ni penyembah berhala lah. Kalau saya cakap dekat satu orang Islam, engkau penyembah berhala lah. Mungkin orang Islam tu akan rasa terguris. Sebab dia kata, weh sampai hati cakap aku penyembah berhala. Tapi tuan-tuan, sentimen itu tak dikongsi dengan orang yang memang hidup dia menyembah berhala. Dia tahu itu berhala. Dia tahu itu berhala. Maka bila kita tanya, kau abdikan diri kepada apa? Kau bangun pagi duk puja apa? Mereka akan jawab, nak budu asnaman. Oh Ibrahim, pakcik sebenarnya bangun pagi, nak budu asnaman. Pakcik duk menyembah asnam. Berhala-berhala. Bukan satu berhala, banyak berhala. Banyak berhala. فَنَظَلُّ لَهَا عَكِفِينَ. Dan kami ni, nazal. Kami memanjangkan. Lama kami mengabdikan diri. Laha. Kepada berhala itu. Akifin. Kami i'tikaf. Tuan-tuan, orang Melayu, orang Islam, kita ada istilah i'tikaf. I'tikaf ni maksudnya duduk buat lama-lama, konsisten buat benda tu. I'tikaf. Maka sekarang para penyembah berhala ni jawab, ketika Ibrahim tanya, pakcik-pakcik sembah apa? Pakcik-pakcik tu jawab, kami sembah berhala dan kami i'tikaf. Kami bersungguh-sungguh panjang pula kami beribadah kepada berhala tersebut. Tuan-tuan akan lihat bahawa orang-orang yang menyembah berhala ni, rutin mereka menyembah berhala, ada hari, ada ketika, ada masa mereka i'tikaf menyembah berhala. Bukan seminit, bukan dua minit, kadang-kadang dua jam duduk depan berhala tu. Kadang-kadang dua jam duk puja, duk baca doa, duk memuji-muji berhala tersebut. Ada. Mungkin tuan-tuan pernah tengok orang yang puja berhala seminit, dua minit. Yang tu biasalah. Tapi tuan-tuan ada orang yang i'tikaf. Duduk lama kat rumah-rumah berhala dan memuja berhala tersebut. Memang ada orang buat begitu. So apa respon Ibrahim? Bila Ibrahim dapati kata, what? Korang sembah berhala dan korang i'tikaf kepada berhala-berhala tu. Itu satu soal. Satu soalan. Kemudian Ibrahim selit soalan kedua. Ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun? Pakcik-pakcik, pakcik duk puja berhala ni, saya nak tanya, berhala ni tamasil kan? Tamasil maksudnya image. Tamasil maksudnya image, gambar-gambar, bentuk-bentuk. Maka Ibrahim tanya, pakcik-pakcik, ma hadhihi tamasil allati antum laha akifun? Pakcik-pakcik, image apa, gambar apa, ukiran-ukiran apakah yang pakcik duk intikaf lama-lama puja tu? Sebab pakcik beritahu saya, pakcik sembah berhala. Kalau saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan tanya orang-orang sembah berhala, kau sembah apa? Dia akan jawab beritahu kata, dia sembah nama berhala tu. Saya bagi contoh, ha? Saya sebut nama boleh ikut kan, tak sensitif kot. Kalau kita tanya, kau sembah apa? Maka kawan kita yang sembah berhala akan jawab, aku sembah Siva. Maka kita pun tanya, yang depan kau duduk letak bunga, yang depan kau tuang susu, yang depan kau letak bunga, letak makanan tu, itu Siva ke? Dia akan jawab, tak, yang tu bukan Siva. Yang tu adalah tamasil Siva. Tamasil maksudnya ukiran Siva. Itu gambar Siva, itu patung Siva. Aku bukan sembah patung tu, aku sembah yang kepada tuan patung. Tuan-tuan faham kan? Aku bukan sembah gambar tu. Aku sembah kepada yang empunya gambar. Gambar tu gambar Siva. Aku bukan sembah gambar tu. Aku sembah si Siva. Orang sembah berhala akan jawab macam tu. Pada sudut pandang kita, kita lihat dia duduk sujud kepada patung-patung gambar-gambar tersebut. Maka Ibrahim pun sama. Ibrahim lihat mereka ni duduk puja gambar. Puja patung. Puja image. Maka
instead of memanggil image-image tu sebagai berhala, Ibrahim tukar. Ibrahim kata, pakcik-pakcik, yang pakcik kata sebab berhala tu, pakcik bagi tahu Ustaz, ini macam image saja, macam gambar saja. Gambar ni kah yang pakcik sembah? Maka mereka akan jawab, oh actually bukan gambar, kami sembah yang di sebalik gambar. Maka Ibrahim tak, tuan-tuan, saya tanya tuan-tuan, kalaulah kita ambil susu letak atas patung. Ambil susu letak atas patung. Ada orang buat kan? Saya nak tanya tuan-tuan, yang basah patung tu ke ataupun tuan patung? Kawan-kawan dekat Zoom tu jawab tak? Bila kita ambil susu letak patung atas patung, yang basah patung ke tuan patung? Patung. Ketika kita pergi cium patung tersebut, waktu kita cium patung itu, yang rasa ciuman patung tu ke tuan patung? Patung. Patung. Maka tuan-tuan, Ibrahim suka untuk faham, kata, jap. Engkau kata engkau sembah yang di sebalik patung, tapi duk nampak korang punya hidup sehari-harian, kalian sebenarnya puja image itu. Bukan kalian puja yang di sebalik image. Kenapa saya sebut begitu? Nanti tuan-tuan akan lihat bagaimana Ibrahim sindir bahawa hari yang patung tu tak ada depan kamu, kamu nampak macam lebih istilah mudahnya lebih syaitan daripada waktu patung tu ada. Engkau waktu nak pergi memuja Siva, kalau patung tu tak ada, tiba-tiba engkau tak boleh puja Siva. Orang yang menyembah berhala macam tu, mereka sebab tu tuan-tuan, mereka mengadakan image-image di keliling mereka. Dalam kereta mereka simpan patung, dalam dompet mereka simpan gambar, dekat dinding luar ni mereka simpan, dekat pintu rumah satu lagi mereka simpan satu lagi, dekat dapur mereka simpan juga. Why? Supaya mereka pusing kat mana pun, satgi mudah mereka nak menyembah, nak berdoa. Mereka terpaksa mengadakan banyak patung-patung itu. Kalaulah contoh tuan-tuan, mereka duduk dalam hutan, lepas tu tertinggal mereka punya rantai patung mereka tersebut, nak doa dalam hutan sekejap, nak menyembah dalam hutan sekejap, tak boleh. Mereka ada imagery yang macam tu. Kalaulah engkau kata engkau sembah yang di sebalik patung tersebut, patung tu tak ada pun kau boleh sembah. Tapi Ibrahim dapati, kata, no, korang ni sembah image tersebut. Korang bukan puja yang di sebalik image. Walaupun mulut kalian kata kalian puja yang di sebalik image. Maka Ibrahim tanya lagi, mahazihi tamasil allati antum laha akifun. Pakcik, image-image yang pakcik sembah ni, yang pakcik puja ni, bersungguh-sungguh ni, image apa ni? Kalu pakcik tu jawab, entahlah Ibrahim, wajazna aba'ana laha abidin. Lama dah pakcik dapati, nenek moyang kita buat lama dah macam ni Ibrahim. Tentang ayat tu adalah ayat betul terangnya, shut up you. Kau ikut sudah. Ayat mudahnya, pakcik tak boleh jawab, ikut aja apa nenek moyang kita dah buat. Nenek moyang kita pergi sembah segala image-image ni, kau ikut sudah. Ibrahim, tu saya tanya banyak. Ayat tadi lebih kurang macam tu lah. Ayat ilmiahnya, wajadna aba'ana laha abidin. Kami dapati nenek moyang kita, Ibrahim, dah buat lama dah macam tu, Ibrahim. Kau ikut sudah. Kala. Maka tuan-tuan, Ibrahim pun respon balik. Hal yasma'unakum iztad'una? Pakcik, nak tanya Ustaz. Hal yasma'unakum iztad'una? Pakcik sembah image tu. Kemudian pakcik juga ada hari yang lain cakap, pi sembah yang sebalik image. Soalan saya. Hal yasma'unakum iztad'una? Tuan-tuan, ayat tu ada dua maksud. Adakah mereka dengar sewaktu kalian duduk seru mereka? Mereka tu dua, sama ada patung tu ataupun yang di sebalik patung. Ibrahim tanya, pakcik duk puja patung tu, adakah patung tu dengar apa yang pakcik duk panggil mereka tu? Dan juga soalan Ibrahim adalah, adakah yang di sebalik patung tu dengar sewaktu pakcik duk panggil yang di sebalik patung tu? Atau yanfa'unakum au yadhuruna, atau bolehkah patung itu atau yang di sebalik patung tu beri manfaat? Ataupun bolehkah patung itu atau yang di sebalik patung itu beri mubarak? Boleh ke tak boleh, pakcik? Kalau mereka jawab, bal. Memanglah tak boleh. Bal maksudnya, of course lah. Bahkan, of course lah. Tapi, tu bal. Kalau, bal wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Memanglah tak boleh dengar. Memanglah patung ni tak boleh dengar bila kita panggil. Memanglah tak boleh beri manfaat patung ni. Memanglah patung ni tak boleh bagi bahaya. Tapi, alah, nenek moyang kita buat lama macam tu, ikut je lah. Tuan-tuan, nampak tak dia ulang balik ayat lama, iaitu ikut sudah. Jangan tajam. Ini legasi nenek moyang.
Sekarang tuan-tuan, tanya kita selaku Muslim. Saya rasa tanpa perlu buka mic pun saya boleh teka tuan-tuan jawab apa. Kalau kita memuja patung, patung tak boleh dengar, tak boleh beri manfaat, tak boleh beri mudarat sebab kau puja image tersebut. Kalau orang tu kata, no, kami puja yang di sebalik image. Kalau kau puja yang di sebalik image, kenapa kau perlukan image untuk engkau panggil? Kalau kau puja yang di sebalik image tersebut, maka tak perlulah ada image itu untuk kita panggil image itu. Tuan-tuan, saya bagi contoh. Dalam rumah kita umat Islam, ada je sebahagian tuan-tuan gantung Allah Muhammad. Ada. Sebahagian tuan-tuan pergi perhiasan masjid kita, ada je gantung Allah kat situ. Ada gantung ayat Quran tulis kat sini. Betul tak? Ada gantung. Soalannya, tanpa gantung itu, tuan-tuan tak boleh bercakap dengan Allah Ta'ala ke? Boleh. Tapi tuan-tuan, mentaliti itu tak sama pada penyembah berhala. Sebab tu Ibrahim tanya, halias ma'unakum. Mereka boleh dengar ke waktu kau panggil? Au yanfa'ukum. An yanfa'unakum. Au yaduruna. Bolehkah mereka beri manfaat? Bolehkah mereka bagi mubarat? Maka pakcik-pakcik ni jawab, bal wajadana aba'ana kazalika yaf'alun. Ah, memanglah tak boleh Ibrahim. Tapi nak buat macam mana? Kami dapati macam itulah turun-temurun nenek moyang kita buat. Allahu Akbar.